Bleu. Malam syahdu. Eh, korang ni nak ke mana? Ha? Pergi surau lah. Semayang terawih. Lah, besok kan raya. Mana ada semayang terawih lagi? Ha? Tak ada. Dah habis puasa. Tak payah pergi surau lah. Ye, boleh main bunga api. Ha, pergilah. Hati-hati main tu. Tahulah, Kak. Dah habis main nanti. Tolong Kak Ros, eh. Boleh, tapi panggillah. Kita orang main tak habis. Betul-betul. Jom. Sekali. Tak boleh. Opa tak pergi. Tak apalah. Kita orang pergi dulu. Mari kita bayar. Eh, kau ni. Aku bagi kau. Macam mana ni, Pin? Tak ada kawan lah. Pin kan ada. Mari kita main. Upin, Ipin. Mari tolong Kak Ros. Alah. Banyak lagi ni. Cepat. Nanti ya. Sekarang kita main lagi. Cepatlah. Kak Ros bising tu. Ha, bentangkan tikar tu. Siapa nak datang ni, Kak Ros? Kau tengok je lah nanti. Tariklah. Yolah. Tak sabar betul. Dia minta tolong nak marah-marah pula. Apalah kau ni? Buatlah betul-betul. Memanglah. Macam mana yang betul? Yee. Mainlah aku buat. Macam tu pun susah ke? Yes, kau ni. Meh, sekali lagi. Kali ni kita lepas sama-sama tau. Satu, dua, tiga. Apa bising-bising tu? Bentang tikar mana gaduh ke? Tak gaduh. Kurau aja. Betul-betul? Tak apa. Kita cuba lagi sekali. Aku pijak sini, kau tarik sampai habis. Jangan lepas. Apa nak buat ni? Kau pijaklah situ. Macam ni? Jadi pun. Dah siap. Mari ambil ketupat ni. Tak boleh, Kak. Kenapa tak boleh? Lah, kenapa ni? Lipatlah hujung tikar tu ke belakang. Boleh ke macam tu? Yeay, berjaya! Yeay, berjaya! Cepat, ambil ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, ramainya orang. Fizi dengan Isa pun ada. Opa, akak, ada orang datang. Jemput dia orang naik. Ni. Wakilna azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Angka berdua nak ikut atuk takbir raya? Nak tu, tapi kena tanya opa dulu. Opa, boleh ikut tak? Boleh lah opa. Kita tak pernah pergi takbir raya. Pergilah. Balik nanti ikut atuk. Jangan nakal-nakal tau.